Assalamualaikum, selamat pagi. Kita bagi kita satu kereta cukup cantik. Ini dia Toyota GR Yaris RZ First Edition High Performance. Kereta ni tahun 2021, grade 4.5, mileage dia baru 40,000 lebih. Kereta ni sumpah banyak jajan. Tengok dia punya muffler, Toms muffler. Dia spoiler pada Toms. Rim World Racing Rim World Racing dengan seat half leather stitching warna merah, memang cukup cantik. Ini tengah-tengah dia Alcantara, tuan-tuan. Dia ada head up display. Apa tak? Dia ada head up display. Jadi kalau tengah sedap ni, fokus dekat sini saja. Tak perlu tengok meter. Kereta memang cantik, tuan-tuan. Dengan JBL player, JBL speaker. Ini memang kereta jantan. Sebab 3 pedal, kawan-kawan. Manual transmissions, 3 pedal. Right, jadi kalau anda yang berminat nakkan GR Yaris RZ ni High Performance First Edition, boleh cepat-cepat Roger saja. Roger saya booking 500 saja. Kereta ni memang tengah in. Okay, kalau anda memang berminat, boleh je datang sini tengok-tengok kereta. Kalau nak test drive, masuk booking dulu tuan. Alright, kita jumpa nanti. Assalamualaikum.